Industri sukan elektronik atau e-sukan kini dalam pemerhatian SPRM berikutan industri itu terdedah kepada isu rasuah serta perjudian. Selepas harga beras import naik, kini bekalan beras tempatan pula semakin berkurangan. Ahli Parlimen Julutong RSN Raya membuat lebih 500 riuh pada sesi Parlimen ke-14 dari Julai 2018 ke Oktober 2022. Laporan penuh di saluran 501 dan astroawani.com.